Dalam sesebuah negara demokrasi, pemimpin dipilih oleh rakyat. Walau bagaimanapun, untuk orang ramai mengenali siapa yang akan bertanding, ahli politik perlu berkempen. Tetapi, kempen memerlukan wang dan daripada mana datangnya wang, derma politik. Derma politik kebiasaannya datang dari syarikat, orang kaya dan sumbangan orang ramai. Tetapi, jika dilihat sejarah, syarikat dan orang kaya merupakan penyumbang terbesar derma politik. Persoalannya, adakah ahli-ahli politik berhutang budi kepada penerma? Berkemungkinan besar. When they call, I give. And you know what? When I need something from them, 2 years later, 3 years later, I call them, they are there for me. Bunyinya tidak baik, bukan? Sudah tentu. Tetapi ini masih lebih baik daripada pemerintahan diktator. Jadi, ahli politik mengumpul dana daripada orang-orang kaya dan syarikat-syarikat untuk membiayai kempen mereka. Di sinilah di mana kita perlu menetapkan batasannya. Tetapi, bagaimana ia dilakukan di Malaysia? Pakatan Rakyat seperti DAP gemar menghebahkan fundraising dinas mereka. Tetapi ini hanyalah satu wayang untuk melindungi penderma terbesar mereka, keluarga Vincent Tan. Ia merupakan satu rahsia terbuka bahawa Pakatan Rakyat menerima wang daripada NED yang dibiayai oleh Amerika. Jadi tidak hairanlah Amerika begitu menyokong Anwar. Bagaimana pula dengan Tun M? Bukan satu rahsia bahawa dia menggunakan dana kerajaan untuk melabur dalam syarikat-syarikat kroni iaitu Vincent Tan, Ananda Krishnan, Syed Mohtar, Tun Daim dan beratus-ratus lagi entiti kerajaan yang kemudiannya akan menyumbangkan sebahagian keuntungan syarikat kepada aktiviti politik Tun. Sepatutnya jika Tun menggunakan dana kerajaan untuk pelaburan, keuntungan haruslah 100% pergi kepada rakyat, bukan dia atau mana-mana pihak yang lain. Bukankah ini satu pencurian daripada rakyat?